kita akan proceed dengan 2.2, uniformly accelerated motion. Okay, apa yang kita belajar sebelum ni adalah we have learn to identify the basic equation for acceleration in terms of average, instantaneous dan juga uniform acceleration. Kita cuba fahamkan apa itu dan juga begitu juga untuk velocity. So benda ni semua sebenarnya basic, awak dah pernah belajar lah waktu SPM. Apa yang kita akan belajar sekarang pun 2.2 ni pun basically awak dah belajar juga waktu SPM. It's just a little bit deeper sahajalah. So dalam silibus kita, bila kita tengah cakap pasal linear motion, one of the question dari was what is linear motion, iaitu pergerakan dalam one way, in one pergerakan in one dimension sahajalah. Pergerakan in one dimension sahaja dekat sini. Kita dalam silibus kita lah, we stick to uniformly accelerated motion. Maksudnya acceleration kita dekat sini adalah constant. Okay, dia akan berubah tapi not constantly changing. Okay, not constantly changing. Over a certain period of time is going to travel with that constant acceleration. After that baru second phase ke apa, baru dia punya acceleration berubah dekat situ. So kita ada 4 equation dekat sini. Equation yang pertama kita ada dekat sini adalah V is equals to U plus AT. V dekat sini adalah final velocity. This is your final velocity. U adalah initial velocity. Dua-dua ni adalah velocity. Final dan juga initial velocity. A dekat sini adalah acceleration. Acceleration yang constant kita cakap tadi. Acceleration. And T dekat sini adalah time taken. Okay, and then we have next equation, V square is equals to U square plus 2A as V square equals to U square plus 2A as V dekat sini final velocity, U adalah initial velocity, 2 is a constant, A adalah acceleration dan juga S dekat sini adalah kamu punya displacement. S dekat sini adalah kamu punya displacement. And then next we have equation S is equals to UT plus half AT square. Okay, S is equals to UT plus half AT square dekat sini, iaitu displacement is equals to initial velocity multiply by the time taken plus with half acceleration multiply by the time square dekat sini. And then we have another equation, equation keempat. Walaupun equation ini jarang kita guna, but it's good to know this equation. Tapi ini equation yang paling jarang kita gunalah. S is equals to half U plus V multiply with the T. Okay, kita akan guna pakai mostly 3 of this equation lah. Equation 1, 2, 3 ni kita akan guna pakai in solving kinematics question. In solving kinematics question. So apa yang akan jadi adalah dalam soalan kamu akan ada situasi di mana an object is travelling, a person boleh jadi, a car boleh jadi, anything lah yang tengah travel dekat situ. And that thing is going to involve all these 5 terms, iaitu dia akan ada displacement. Obviously bila dia tengah travel, dia akan involve distance. Moving from one place to another place require change in the displacement. Awalnya dia tak bergerak, dia tak ada any displacement. Lepas dia bergerak, dia akan ada displacement lah, iaitu simbol S dekat sini. And then initially dia tidak bergerak, dia akan ada initial velocity 0. Ataupun initially dia tengah bergerak, so dia akan ada kelajuan asal dia. And then once dia reach that displaced distance, dia akan ada another velocity dekat sini, which kita panggil final velocity, symbol V dekat sini. So the term S, term U, term V, and then kita ada term acceleration. Every motion dekat sini, an object is undergoing, akan ada involvement of acceleration. It could have a constant acceleration ataupun it could have a zero acceleration juga. Boleh jadi zero acceleration. Kalau zero acceleration maksudnya velocity kita constant. Bila velocity tak berubah, awak tengah bergerak dengan velocity yang sama daripada awal perjalanan sampai ke hujung perjalanan, maksudnya acceleration kamu zero. Ini keywords dia. Kalau dia kata velocity constant, acceleration automatically zero. Okay, and then the last term dekat sini adalah T kita. So kita ada 5 term yang awak akan ada dalam semua 4 equation yang kita discuss ni. S, U, V, A, T. Kita ada 5 term dekat sini. Dan as you can see, in your equation, you do not have all 5 terms in one equation. Maksudnya dalam semua equation ini, kita tak akan ada semua 5 term. Kalau kita look at the first equation kita, equation pertama dia cakap V is equals to U plus AT. Term yang kita ada dekat sini adalah kita ada V, kita ada U, kita ada T, kita ada A dekat sini. So kita ada 4 sahaja yang involved dalam equation pertama.
Begitu juga equation kedua kamu. S is equals to UT plus half AT square. Apa yang kita ada? Kita ada S, kita ada U, kita ada T, kita ada A dan kita ada T balik. Alright? So kita invoke 4 sahaja term. And then one more equation dekat sini adalah V square is equals to U square plus 2AS. You have your V, you have your U, you have your A, you have your S. So kalau kamu tengok, all your equation only involve 4 terms sahaja. Okay, selalunya apa yang kita nak buat adalah kita nak tahu one of these term. Maksudnya one of these term is an unknown in the question. You're going to use any of these suitable equation to find this unknown term. So kita tengok contoh lah dekat sini. Okay, kita tengok contoh. Kalau yang macam tak nampak apa yang Miss tengah cakap. Contoh, look at example 9 in your notes. You have a plane on a runway. Takes 16.2 seconds over a distance of 1,200 meter to take off from rest. Okay, situasi kita dekat sini adalah kita ada plane. Dan dia kata on a runway. Apa maksud runway dekat sini adalah sebelum kapal terbang nak naik, pergi terbang tu dia akan ada dia punya landasan tu. That is what kita panggil runway. So maksudnya dia lepas keluar daripada gate tu, dia akan pergi ke kawasan, ke jalan yang lurus itu, dia akan start perjalanan dia akan gerak straight sebelum dia berlepas naik ke atas. Okay, itu kita panggil runway dekat sini. Dan dia kata runway ini, the plane on a runway takes 16.2 second over a distance of 1,200 meter. Maksudnya kita punya runway ni, this is your runway, mempunyai jarak sebanyak 1,200 meter. Okay, dan kapal terbang ini hanya menggunakan 16.2 saat untuk cover this 1,200 meter. Okay, so dia pun akan gerak terus lah. Dia akan gerak terus sebelum dia nak terbang dekat sini. Okay, assuming constant acceleration during take off. Okay, take off. Kita kena faham term take off. Take off ini berlaku dekat mana? Dekat betul-betul hujung 1,200 ini. This is where dia nak berlepas. Okay, bila nak berlepas, situasi ini kita panggil take off. Alright, so sebelum dia berlepas ni, dia berada dekat sini. Bila dia berada dekat sini, sebelum dia nak terbang dekat situ. Okay, sebelum dia nak take off dekat sini, sepanjang perjalanan 1,200 ini dia mempunyai constant acceleration. Maksudnya acceleration dia sepanjang 1,200 ini adalah acceleration yang sama. Okay, yang sama. Dan selepas itu baru dia mula berlepas, so dia punya acceleration akan berubah lah sebab dia nak terbang lebih tinggi dekat situ. Okay, so there are few information yang kita kena gather daripada soalan. The first thing adalah jarak yang kapal terbang ini akan lalui. So objek kita dekat sini adalah the plane. The plane is the object. The plane is going to travel at what distance? Dia start daripada sini, kosong, sampailah dia sampai ke sini iaitu 1,200 meter. So jarak yang kita akan lalui adalah 1,200. Ini adalah term apa? Term S. 1,200 meter. Okay, and then dia kata jarak 1,200 ni kita menggunakan berapa saat? 16.2 saat sahaja. So ini adalah masa yang kita ambil to cover this 1,200 meter distance dekat sini. And then dia kata blah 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 over a distance of 1,200 to take off from rest. Okay, dia cakap to take off from rest. Maksudnya kapal terbang ini asalnya pada permulaan jarak dekat depan sini, at this particular point, dia berada pada situasi rehat, rest. Rest dekat sini involves velocity kamu kosong. So the initial velocity in this case is 0. So U kita dekat sini sama dengan kosong, ms negatif 1. Sebab dia kata from rest. Okay, lepas tu daripada velocity dia kosong, dia bergerak sampailah dia sampai ke sini sebelum dia berlepas. Okay, dia kata calculate the acceleration during take off. Okay, dia nak tahu acceleration during take off. Maksudnya soalan nak tahu term A. Dekat mana sebelum dia berlepas? Maksudnya dekat exactly sini. Okay, during take off itu. Alright, sepanjang perjalanan dekat sini, acceleration dia adalah constant. So kita nak tahu apa A dia dekat sini. Kalau kamu tengok kita ada 4 equation dekat atas tu, 3 yang kita akan commonly guna, iaitu kita ada equation V is equals to U plus AT. Kita ada V square is equals to U square plus 2AS. Dan kita ada S is equals to UT plus half AT square. Okay, sekarang kita ada 3 equation dan soalan suruh cari A.
Okay, kita kena pilih apa equation yang sesuai untuk kita cari benda yang kita nak tahu ini. Kalau awak tengok soalan minta A and look at all your equation, ada tak term A itu? Okay, equation pertama ada A, ada A, ada A. Maksudnya semua tiga-tiga equation ni kita boleh guna pakai. Sebab dia ada benda yang kita nak cari. Okay, so you can use. Next thing adalah awak tengok. Term dalam setiap equation ni kita ada tak untuk cari A kita? Sebab unknown kita adalah A. Your unknown here is your A. So awak kena pastikan bila awak contoh awak nak pilih equation pertama ni, awak nak cari A. A ni yang awak tak tahu. Benda lain ni awak kena tahu baru awak boleh selesaikan. So contoh kita tengoklah sekarang A ni adalah unknown. Awak ada T tak daripada information from the question? Yes, you have your T. Ada T. U ada tak? Ada. V ada tak? V tak ada. So bila tak ada, kita tak boleh guna equation ini. Sebab we do not have enough information to do this equation. Sebab A adalah unknown yang kita cari. At the same time, V pun kita tak tahu. Okay, so apa kita buatlah, kita skip dulu equation ni. Kita masuk equation seterusnya. Mana tak equation lain boleh bantu kita. So kita tengok equation seterusnya. Equation seterusnya kita ada S, yes. A yang kita nak cari, good. U ada, V tak ada juga dalam soalan. So kita akan skip dua equation ni dulu. Kita masuk equation yang ketiga. Look at the third equation. T ada, A yang kita nak cari. T ada, U ada, S pun ada. So we can simply use this equation. Terus ambil equation yang terakhir ini. So awak pun guna is equals to UT plus half AT square. Remember soalan nak A, benda lain semua kita kena tahu. So kita masukkan S kamu adalah sebanyak 1200. Sama dengan U kamu adalah dekat sini kosong. T adalah 16.2 plus with 1 over 2. A kamu adalah apa yang kamu cari. T is 16.2 seconds. So awak pun tekan kalkulator, jangan lupa square dekat sini. So ini akan jadi automatically 0. 16.2 square divide 2 dekat sini and then 1200 bahagi answer, you should get your acceleration sebanyak 9.14 ms negative 2. Jangan lupa unit. So this is your acceleration during take off. So sepanjang proses ini awak mempunyai acceleration sebanyak 9.14. Are we good? Okay, Miss. Okay, Miss. Yes. Ada yang nak tanya soalan? Jelas? Ya, Miss. Miss. Ya. V itu adalah jap. Dapat tak kalau V itu nak final velocity. final tu maksudnya dia sudah take off ke, Miss? Final waktu ni sebab sekarang perjalanan kita tengah cakap untuk 1200 meter sebelum dia terbang naik atas. So sampai sini. Sampai bahagian sini saja. Dekat sini kita tak tahu apa V dia. Kita tak tahu V sebelum dia leave the ground ini. You do not know. Kalau Faham ke? 1200 bagi 16.2, Miss dapat ke, Miss? Okey, kalau 1200 bahagi 16.2 itu dia akan bagi average velocity. Maksudnya secara average sepanjang perjalanan tu apa velocity yang dia mungkin guna dekat sini. Tetapi kalau awak tengok pada asalnya dia tak start dengan that velocity. Dia start daripada kosong. So macam mana kita boleh buat conclusion yang awal-awal dia dah ada velocity? Faham ke? Okey, faham. So kita tak boleh simply guna equation yang basic yang kita belajar sebelum ni. Yang sebelum ni kita belajar case tu adalah equation yang paling basic. Dekat sini kita akan ada at different time you are going to have different velocity juga. So bila dia kata U kamu dah kosong, maksudnya sepanjang perjalanan itu U kamu kena slowly increase. So dia tak boleh constant. Kalau awak buat 1200 bahagi 16.2 tu, V yang kamu dapat itu adalah constant. Secara average itu adalah velocity dia dekat the whole journey itu. So itu akan bagi conclusion yang salah lah dekat situ. So next, soalan B dia cakap the speed on leaving the ground. So sebelum dia berlepas dekat sini, kita nak tahu apa velocity dia dekat sini. Okay, so sebelum dia roda dia tu tak kena lantai dah lah. Maksudnya pada hujung tu roda dekat depan naik dulu, lepas roda kedua naik tu apa velocity dia, itu yang kita nak tahu. Dia kata speed on leaving the ground. So maksudnya itu adalah velocity terakhir bagi perjalanan 1200 meter kita ini. You started from U is equals to 0, you want to know at the end of 1200 ni what happens to your velocity. So apa yang kita akan buat adalah, dia minta speed saja. So dia tak nak tahu direction, dia hanya nak tahu magnitude saja. So you must get clear in your mind dekat sini. Kalau dia mention velocity, baru kita consider direction. Kalau tak, kita boleh cari nilai saja. But you can still use the same equation yang ada V tadi tu.
Okay, so sekarang kalau awak tengok daripada soalan kita ada nilai S, kita ada nilai U, kita ada nilai T dan kita dah cari nilai A. So what is missing adalah ataupun apa yang soalan minta adalah V. Dan kalau kamu tengok semua equation kita dekat atas tadi you only need 4 terms. Okay, kita tak perlukan semua 5. Awak hanya perlu 4 term sahaja. Okay, so since sekarang memandangkan apa yang tak ada dalam soalan adalah V sahaja, you can simply choose any of the equation. Tak ada masalah, boleh pilih mana-mana equation pun. Okay. So saya nak guna yang paling basic lah, paling basic iaitu V is equals to U plus AT. Ini paling basic lah, basic equation. So kita nak cari V, U adalah kosong plus dengan A kita dapat 9.14, kita adalah 16.2. So awak pun ambil 9.14 multiply with 16.2 dekat sini. So you will end up with 148.07 ms negative 1 dekat sini. Okay, so let's say ini adalah platform kamu 1200 meter tadi tu, your runway tadi. So at the initial sini velocity kamu adalah kosong. Dekat final sini by the time kamu sampai sini dia adalah 148.07. So sepanjang perjalanan ini apa yang jadi adalah your aeroplane is slowly increasing the speed. Velocity dia tengah menaik. Daripada kosong, dia naik sikit, dia naik sikit, dia naik sikit, dia naik sikit, dia naik sikit. So kelajuan dia is increasing sampailah dia reach kelajuan sebanyak 148.07 meter per second. So the velocity is slowly increasing. Bila velocity is slowly increasing, kalau kita transfer dia pergi kepada graf V versus T, when your velocity is slowly increasing dekat sini, apa yang jadi adalah kita boleh dapatkan gradient dia, betul tak? Bila dapatkan gradient yang kamu dapat dekat sini adalah gradient yang constant, which is actually your acceleration. Acceleration 9.14. Because your velocity is slowly increasing. Maka kita adalah constant acceleration dekat sini. Are we good? Miss, Ya. ini example 9 kan? Yeah. Yang di notes punya, dia punya answer is 148.11. Dia macam guna equation V square kali. itu. Boleh je. Boleh juga. Itulah sebab tu saya cakap kita ada banyak equation. So awak tak payah risau kalau dia lari dari segi decimal places. Belakang ni tak ada masalah. Okay. Kadang-kadang dia akan effect juga yang nombor dekat sini. So tak ada masalah sebab dia masih dalam range jawapan. So selalunya waktu exam final answer dia akan ada plus minus 10%. So dia akan ambil kalau jawapan paling tepat, contohlah jawapan paling tepat adalah 148.1 contoh, 10 ngam-ngam. So dia akan ambil plus 10% minus 10% daripada jawapan ini, depan dan belakang. So dia akan terima, jangan risau. Boleh. Kejap ada siapa nak join, saya admit dulu. Sebab tu next time kalau nak masuk guna ID MOE, senang sikit. Kalau tak saya kena admit semua orang, susah, dia mengganggu proses kelas kita. Okay, are we good here? Faham tak? Faham, Miss. Faham, Miss. Faham, Miss. Okay, sebenarnya Miss. okay, good kalau faham. Sebenarnya saya plan nak masuk projectile motion juga tapi disebabkan gangguan tadi dan tadi pun saya dah spend 30 minit nak marah dekat depan tu. So I think I have wasted some time. So saya tak dapat masuk projectile motion. So nak tak nak ini esok kita akan masuk projectile motion. Hari Rabu kita akan masuk waktu kelas tutorial. So for now kita terpaksa habis awal jugalah ni. Sayang 40 minit. Okay, so saya akan berhenti dekat sini. However, awak ada kerja yang kena buat. Ada 2 benda. Yang pertama adalah siapkan soalan untuk 2.2 dalam nota kamu. Siapkan soalan untuk 2.2. Daripada, I think you should start from example 9 tu lah kan. Example 9 kita dah bincang. And then buatlah sebelum projectile motion punya soalan. I'm not sure ada berapa soalan sebab saya pun tak dapat buka dekat PC saya ni. Nanti kamu tengoklah ada berapa banyak soalan. I think you should have... tak ada soalan ke dekat sini? Okay, saya tak ingat, nanti kamu tengok. So daripada example 9 onwards, so siapkan. Itu satu benda. And then buka buku tutorial kamu. Dalam buku tutorial kamu tu, kamu dah boleh mula jawab soalan untuk 2.1 dan 2.2 kecuali projectile motion. Boleh mula menjawab walaupun saya belum suruh kamu submit tutorial lagi. Sambil kamu ingat untuk praktis.
And then one more thing adalah kejap lagi jam 10 saya akan assign kerja pertama kita untuk Rise Together. Apa itu Rise Together adalah semalam saya dah hantar group dalam kamu punya GC. Itu adalah kumpulan perbincangan kamu seperti yang saya dah explain sebelum ni, tapi saya guna nama yang lain. Tapi saya terpaksa tukar nama tu. So, sekarang nama kita adalah Rise Together. Okay, saya sediakan satu medium untuk kamu berbincang untuk kumpulan kamu. Contoh, setiap kumpulan tu paling maksimum akan ada 4 orang, paling minimum akan ada 3 orang. So tak kisahlah kamu nak buat WhatsApp group ke, Telegram group ke, atau kamu nak buat GM setiap kali kamu punya discussion itu. So what will happen is I'll be assigning question, akan ada beberapa soalan. Contoh soalan hari ni ada 4 soalan. Apa yang kamu kena buat adalah kamu kena berbincang sesama kamu dan jawab soalan itu. Kalau kamu dapat jawab, buatlah. Sambil kawan-kawan kamu tengah jawab, kamu jawab. Kalau tak tahu, tanya kawan kamu. I want you guys to discuss. Okay, if you do not know anything, you ask your friend. Okay, buat dalam berkumpulan. Tapi setiap seorang kena ada kertas jawapan dia sendiri because you have to submit your own work. Bukan group work. Kena submit kerja individual work dekat sini. Okay, however, you still have to discuss in group if you do not know anything lah kan. That is your first circle. Kalau semua orang dalam kumpulan itu tak dapat jawab, awak boleh tanya saya. Okay, when will you do this adalah malam ini waktu pembelajaran kendiri. Okay, saya rasa malam ni adalah malam fizik. Okay, so kamu boleh guna masa itu untuk belajar, untuk buat that group discussion. Tapi kalau kamu rasa kamu akan ada masalah lain ke apa, kamu nak buat awal, boleh. Tapi pastikan semua 4 orang kamu dalam group tu dah bersetujulah nak buat masa itu. Okay, pastikan kamu buat. And then I want to see the evidence. Contoh kalau kamu buat WhatsApp group, saya nak tengoklah progress discussion itu. You can screenshot, submit, hantar dekat saya. Ataupun kamu boleh tangkap gambar Google Meet kamu. Telegram pun sama, you can snap the picture lah kan, awak hantar dekat saya. Saya nak tengok that proof of your discussion dekat situ. And then the next thing adalah kamu kena bentang kerja ini esok. Okay, kamu kena bentang kerja ini esok. So basically kamu ada 3 benda kena buat, iaitu Rise Together, soalan dalam nota dan juga soalan tutorial. Okay, priority dia adalah Rise Together paling penting sebab esok kita akan bincang. Okay, esok kita akan bincang sebelum kita masuk projectile motion. Dan juga nota adalah example. Ini 2 adalah priority. Sebab saya nak kita clear dulu konsep 2.2 baru boleh masuk 2.3. So saya akan bincang nota dulu lah kan. Soalan tutorial belum lagi. Esok saya tak akan bincang lagi sebab kita belum habis projectile motion. Tapi kalau kamu nak start buat, tak ada masalah. Boleh start menjawab. Okay, tapi however, Rise Together itu kena habis sebelum kita punya kelas esok. Kepada yang tak tengok video saya 2.1 dan juga tak jawab soalan 2.1 punya dalam nota, sila buat sebelum kelas esok. Kalau kamu punya ketidakfahaman dekat situ, sudah nanti. Okay? It's better for you to clear it then and there dekat situ. Itu sahaja untuk hari ini. So remember to do your Rise Together tonight lah kan. Thank you very much. Thank you, Yes, I have Miss. question. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Thank you, Miss. Risha boleh berhenti record. Terima kasih, Risha. Thank you, Miss. Miss. Ya. Buat Miss.